Bismillahirrahmanirrahim. Karim. Amma ba. <tuh> Insyaallah begini kita dengar beberapa hadis mengenai solat berjemaah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Anna nasinan eh <tuh> Anu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ان الله تبارك وتعالى لا يعجب من الصلاه في الجمع سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه berkata bahwa رسول الله Rasulullah sallallahu وسلم وسلم الله سبحانه وتعالى كغم terhadap صلاه yang ditunaikan secara berjemaah ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الله تبارك وتعالى لا يعجب من الصلاه في الجمع Saidina Umar bin Khattab berkata bahawa saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa taala kagum terhadap solat yang tunaikan secara berjemaah. Alhamdulillah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadlu salati ar-rajuli fil jama'ati 'ala salatihi wahdah bi du'um wa 'ishrina darajah. Sina Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Solah seorang secara solat seorang bersama jemaah mengatasi solahnya bersendirian sebanyak 20 lebih darjat. Sina Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Solah seorang bersama jemaah mengatasi solahnya bersendirian sebanyak 20 lebih darjat. Ana bi rawata radhiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salatul rajuli fil jamaati tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 da'fan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Salat seseorang itu secara berjemaah solahnya di rumah atau di kedai sekali ganda. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Solah seorang itu secara berjemaah digandakan berbanding solahnya di rumah atau di kedai sebanyak 25 Anabi Sa'id bin khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam As-salatu fi jama'atin ta'dilu khamsan wa ishrina salatan fa'idha sallaha fi falatin fa'atama ruku'aha wa sujudaha balagat khamsina salatan Sayyidina Abu Sa'id berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Pahala solat secara berjemaah menyamai pahala 25 solat. Apabila solat itu ditunaikan di padang pasir, dan dia menyempurnakan rukuk dan sujud yakni membaca tasbih dengan tenang maka pahala menjadi sama seperti pahala 50 solat. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Pahala solat secara berjemaah menyamai pahala 25 solat." Apabila solat itu ditunaikan di padang pasir dan dia menyempurnakan rukuk dan sujud yakni membaca tasbih dengan tenang, Maka pahala menjadi sama seperti pahala 50 solat Hana bi dardai anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin wala la tuqamu fihi musallah illa qadistah istahwaza alaihim ash-shaytan fa bil jama'ati fa inna ma ya'kulu adh-dhibu Al-Qasiyah. Sini Abu Darda berkata bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Mana-mana kampung atau pendalaman yang ada tiga orang dan mereka tidak mendirikan solat secara berjemaah, maka syaitan akan menguasai mereka. Hendalah kamu mengambil berat akan solat berjemaah. Serigala akan makan kambing yang terpinggir sedangkan serigala bagi manusia ialah syaitan. Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu berkata bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mana-mana kampung atau pendalaman yang ada tiga orang dan mereka tidak mendirikan solat secara berjemaah maka syaitan akan menguasai mereka. Hendaklah kamu mengambil berat akan solat berjemaah. Serigala akan memakan kambing yang terpinggir. Sedangkan serigala bagi manusia ialah syaitan. Alhamdulillah kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai kelebihan solat berjemaah. Dan salah satunya hadis Rasulullah SAW menerangkan satu tempat ada lebih daripada tiga orang tapi tak lakukan solat secara berjemaah, maka syaitan akan menguasai mereka. Jadi kita sekarang ini apa diperintahkan supaya uh, apa masjid tidak dibenarkan untuk berjemaah secara beramai-ramai. Jadi kita ambil peluang ini untuk kita hidupkan jemaah-jemaah di rumah kita. Mana-mana rumah yang ada dua orang, tiga orang atau lebih. Kita solatlah secara berjemaah. Kan? Kerana kata Nabi, satu tempat tu ada tiga orang atau lebih tidak mendirikan solat secara berjemaah, syaitan akan menguasai mereka. jadi kalau rumah kita tak dilakukan solat berjemaah, Takut-takut syaitan akan menguasai rumah kita. Akan berlaku macam-macam lah. Tengkaran, anak yang degil dan sebagainya. Jadi rahsia untuk keluarga itu bahagia. Dan kita lakukan solat secara berjemaah. Sekarang kita tak boleh datang solat uh, berjemaah di masjid. Kita solat berjemaah di rumah. Nanti kalau boleh datang masjid, kita datang masjid. Dan di rumah kita lakulah semayang jemaah untuk solat doha ataupun tahajud dan sebagainya. Bersama-sama dengan keluarga kita. insya insyaAllah... Mudah-mudahan kita dapat amal dan sampaikan. Subhanallah.